Salam keluarga Malaysia. Mahkamah Rayuan akan mendengar rayuan Mohamed Azmin Ali untuk membatalkan saman yang dikemukakan 10 pengundi berdaftar kawasan Parlimen Gombak terhadapnya atas dakwaan menipu dan melanggar kewajiban fidusiari sebagai ahli Parlimen kawasan itu pada 13 April. Peguam N. Johan Doktora yang mewakili pengundi itu semasa dihubungi berkata tarikh pendengaran rayuan tersebut ditetapkan semasa pengurusan kes di hadapan penolong kanan pendaftar Nur Adilah Halid pada Isnin. Pihak-pihak yang terlibat dalam rayuan itu dikehendaki mengemukakan hujahan bertulis mereka pada 29 Mac. Pada 10 Jun tahun lepas, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Azmin untuk membatalkan saman yang difailkan 10 pengundi itu terhadapnya. Pada hari yang sama, Hakim Mahkamah Tinggi Akhtar Tahir juga menolak permohonan pengundi berkenaan untuk memadamkan sebahagian pernyataan pembelaan Mohamed Azmin. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.